Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada para pengunjung laman Facebook Fine Academy. Kedal, ke dalam ruangan uh, pada hari ini, yang mana pada hari ini saya diminta untuk berbincang tentang bagaimana untuk kita bangkit daripada kejatuhan dan bagaimana untuk membina impian masa depan. Saya Fauzan Naimi Ishak, masa trainer di Fine Training Academy Sinan Berhad, merangkap pengarah urusan di Fine Training Academy Alhamdulillah, hari ini kita nak berbincang-bincang tentang apa sebenarnya yang dikenakan sebagai kejatuhan dan juga bagaimana untuk kita bangkit daripada jatuh. Tuan dan Puan, saya kena percaya di luar sana ramai orang menghadapi situasi pelbagai. Ada yang mungkin pada ketika ini berada dalam situasi jatuh dalam bisnes. Yang mana sudah sekian lama berada dalam dunia bisnes, mungkin dah 5 tahun, mungkin dah 10 tahun, yang mana pada ketika ini menghadapi sedikit kesukaran, sedikit kesulitan. Yang pada dulu mungkin kita punya jualan mencecah 10 juta, 20 juta, mungkin 30 juta. Namun begitu disebabkan situasi semasa, situasi ekonomi, mungkin keadaan disruptif teknologi, mungkin ada pelbagai perkara yang berlaku pada ketika ini menyebabkan jualan yang dulunya naik mencanak-canak pada ketika ini berlaku kejatuhan yang akhirnya menyebabkan berlaku kesukaran untuk mendapatkan jualan, untuk mendapatkan pendapatan, mendapatkan aliran tunai yang akhirnya menyebabkan tuan tuan dan cik puan perlu membuat keputusan. Yang mana keputusannya mungkin kita perlu kecilkan kita punya bisnes. Mungkin kita perlu buang kita punya warga kerja dan mungkin juga ada di kalangan tuan-tuan, cik puan yang mana pada ketika ini terpaksa membuat keputusan untuk menutup bisnes. Ini situasi pertama. Mungkin juga tuan-tuan, cik puan pada ketika ini ada individu-individu yang mana baru saja diberhentikan kerja. Berdasarkan kepada maklumat terkini, di luar sana ada kurang lebih 600 ribu orang. Pada saat ini, pada ketika ini, tengah mencari kerja. Yang mana mungkin di kalangan graduan. Mungkin yang banyak tuan-tuan, cik puan adalah pada ketika ini, disebabkan berlaku pengecilan operasi organisasi yang menyebabkan ada di kalangan Tuan-Tuan Puan yang mana perketik ini pernah bekerja dalam GLC mungkin mungkin pernah bekerja dalam syarikat-syarikat tertentu mungkin syarikat swasta maupun mungkin Tuan-Tuan Puan pernah bekerja sebagai pekerja-pekerja kontrak di dalam agensi kerajaan yang mana perketik ini ada yang dibuang kerja dan mungkin inilah juga faktor menyebabkan Tuan-Tuan Puan tengah jatuh perketik ini dan mungkin juga tuan tuan puan menghadapi situasi-situasi yang luar biasa. Mungkin putus cinta, mungkin ada orang tengah mengecam kelemahan tuan tuan cik puan, itu juga mungkin faktor-faktor yang menyebabkan tuan tuan cik puan dalam keadaan yang mungkin merasakan diri tengah jatuh. Jatuh semangatnya, yang mana perasaannya itu pelbagai. Jadi tuan tuan cik puan, ini adalah antara faktor-faktor yang memungkinkan berlaku proses-proses kejatuhan. Jadi pada ini tuan dan puan, kita nak bercerita tentang bagaimana untuk kita menghadapi situasi-situasi sebegini. Mungkin sedikit pengalaman tuan dan puan. Bisnes saya bermula pada tahun 2009. Alhamdulillah tuan dan puan, dari 2009 sedikit demi sedikit demi sedikit demi sedikit Fine Training Academy membuahkan hasil yang cukup baik. Yang satu ketika pada tahun 2013-2014, Fine Academy pada tahap yang Amat kemuncak Hingga menyebabkan kami mendapat pelbagai projek yang besar Dan akhirnya pada ketika itu Kami buat keputusan untuk Mewujudkan beberapa syarikat Daripada satu syarikat, kita wujudkan dua syarikat Wujudkan tiga syarikat, empat syarikat Hingga akhirnya kami ada Enam buah syarikat Dan pada ketika itu, daripada warga kerja Hanya dua orang, naik tiga orang Naik empat orang, naik lima orang Hingga mencapai tahap Dua puluh empat orang warga kerja Pada tahun 2014 Alhamdulillah, pada ketika itu, bisnes kami nak amat baik. Yang mana pada ketika itu, kami ada pelbagai bisnes. Kami ada bisnes yang buat travelling. Kita ada kereta sewa. Kita ada apa ni, projek homestay. Kemudian masa itu, kami wujudkan sebuah syarikat khusus untuk buat peladangan. Yang mana kami ada ladang ayam kampung. Dan juga kami ada pada ketika itu, ada pula projek-projek trading. Yang mana kita mencipta beberapa produk sendiri. Dan ada juga yang kita ambil produk orang lain untuk kita jual. Alhamdulillah pada ketika itu bisnes berjalan lancar. Namun begitu tuan-tuan dan -tuan, puan pada tahun 2017 tsunami berlaku. Yang mana pada itu berlaku kejatuhan yang amat mendadak dan pada bulan 2, sekitar bulan 2 bulan 3 kami terpaksa membuat keputusan yang cukup-cukup memedihkan. Yang mana pada ketika itu di akhir masa itu berlaku satu pertemuan khusus di antara saya bersama dengan warga kerja terutamanya di kalangan head of department, di kalangan CEO-CEO anak syarikat dan kami terpaksa membuat keputusan yang mana pada ketika itu kami terpaksa menutup operasi beberapa anak syarikat yang mana pada ketika itu daripada kami punya pekerja 24 orang tinggal hanya 2 orang ke 3 orang pada ketika itu. Ini saat-saat yang amat-amat memedihkan kerana apa? Sebelum itu, tuan-tuan dan puan, -tuan, bisnes kami nak amat-amat baik. Pendapatan masuk memang mencanak naik. Bak kata akaun tu penuh lah tuan-tuan puan. Kau tengok akaun tu memang menggembirakan. Namun begitu, pada saat tahun 2017 itu, waktu tahap kejatuhan kami pada ketika itu, melihat akaun amat menjadikan. Yang mana kena kira tuan-tuan puan, dulu akaunnya mungkin sampai tahap tujuh angka, Akhirnya jatuh hingga tahap Nak tengok angka pun tak dapat so, Tuan -tuan, Ini adalah pengalaman kami Pengalaman saya sendiri Pengalaman keluarga saya Pengalaman isteri saya Pengalaman anak-beranak saya Mengalami situasi kejatuhan dalam bisnes Kalau cerita tentang kejatuhan dalam bisnes ni Memang panjang cerita tuan-tuan Dan begitu, Alhamdulillah Sekitar tahun 2018 Lebih kurang selepas satu tahun Mulalah pada ketika itu terasa berlaku kebangkitan. Yang mana, daripada sedikit demi sedikit, daripada dulunya memang fras menungging, memang keadaan kecewa yang amat sangat, perasaannya itu memang membuat-buat kekecewaan itu, akhirnya mendapat ilham. Yang mana, sedikit demi sedikit, daripada dulunya jatuh, sekarang mula bangkit. Dan daripada dulunya, tuan-tuan dan puan, Takut untuk ambil warga kerja. Takut ambil staff. Kenapa? Pada itu hanyalah bekerjanya saya dan isteri saja. Tapi akhirnya pada tahun 2018, mula ada rasa uh, perasaan untuk bangkit. Dan akhirnya pada tahun 2019 ini, mula langkah itu lebih bergaya. Di sini tuan-tuan kita nak bercerita, nak berkongsi tentang bagaimana daripada kejatuhan. Tak kira tuan-tuan jatuh dalam bisnes ke, jatuh dalam kehidupan ke, dibuang pekerjaan ke, bagaimana untuk kita melangkah bergaya. Terutama tuan dan puan nak menghadapi tahun 2020 yang tinggal beberapa hari lagi akan menjelang 2020. Sebab tuan dan puan hari ini kita nak berkongsi dan kita amat terbuka kalau tuan-tuan cik puan ada sebarang persoalan, ada pertanyaan yang mana kita amat mengalu-alukan sebarang pertanyaan. Sila hantarkan ke ruangan status, ruangan message, ruangan komen insya-Allah yang mana soalan yang kita mampu jawab kita akan jawab secara segera. Tapi yang mana tak boleh jawab, mungkin kita akan jawab pada sesi-sesi sesi yang akan datang. InsyaAllah. Bila sebut tentang untuk bangkit, kita akan percaya, tuan-tuan, waktu tengah jatuh tu, kita dalam keadaan yang amat-amat sedih. Amat-amat long line. Amat-amat lemah. Bukan sekadar letihnya di peringkat otak, Letihnya di peringkat minda, tapi dia menjalar hingga ke seluruh badan. Yang mana kita akan terasa pening, terasa stres, terasa sedih. Pengalaman saya waktu bisnes jatuh memang stres tahap dua. Yang mana pada ketika itu, memang kalau nak cerita tentang tak boleh tidur tu, saya mengambil masa kurang lebih 6 bulan untuk tidur lena balik. Yang mana 6 bulan itu kalau tidur saya terjaga. Tidur saya terjaga. Yang mana bila tidur terjaga tu yang baik, hinggakan isteri saya setiap malam selalu menemani saya. Selalu bertanya, Abang, tak boleh tidur lagi ke? Yang mana tuan-tuan puan, bila tengok isteri, nitih air mata. Tengok anak, nitih air mata. Tuan-tuan puan, bayangkan, saya ni seorang motivator. Saya ni seorang trainer. Bila hadapi situasi sebegitu pun, yang mana belajarlah tentang NLP-nya lah. Belajarlah tentang terapi itu, terapi ini. Tetap kita manusia. Tetap kita ini ada perasaan. Tetap kita ini ada kelemahan. Sebab itu, Tuan Puan Puan, tip yang pertama. Bila menghadapi suasana jatuh ini, iaitu benarkan diri. Untuk merasai perasaan itu. Maksudnya apa tuan puan? Kalau nak menangis, menangis. Kalau nak melalak, melalak. Kalau nak menjerit, menjerit. Sebab apa tuan Rupan? Dalam perasaan ini, bila tengah jatuh, memang akan banyak membuat-buat perasaan negatif itu. Perasaan sedih itu. Benarkan diri untuk merasai perasaan itu. Sebab apa mungkin sekian lama tuan-tuan kita tak pernah rasa perasaan itu. Sekian lama kita tak pernah menangis. Mungkin kita selalu ketawa, mungkin selalu gembira. Tapi bila saya jatuh, kita akan mula rasa sedih. Bila saya jatuh, kita mungkin akan menitis air mata. Berikan peluang untuk kita rasai perasaan itu. Sebab mungkin inilah karinya Tuhan minta kita menangis. Tuhan minta kita rasai perasaan itu. Sebab tu orang puan kadang-kadang sepanjang hidup tuan puan kadang-kadang orang ni jarang nak rasa sedih. Jarang nak menangis. Kenapa mungkin satu ketika disebabkan dia terlampau hebat, terlampau berjaya, terlampau orang kata pada tahap yang tertinggi, nak menangis susah. Dia tak tahu apa erti menangis. Sebab tu terang-terang, pada ketika jatuh ini, kalau nak menangis, menangis. Biar kita rasa i tangisan itu. Kita rasa i kita punya kerasahan itu. Sebab apa? Kalau tanya tuan dan puan sebenarnya, ini semua adalah perancangan Tuhan. Ini semua perancangan Tuhan tuan dan puan. Sama ada jatuh ke, bangkit ke, bangun ke, sebenarnya Tuhan dah rancang untuk kita. Sudah tentu tuan dan puan di sebalik perkara itu ada pelbagai hikmah yang Tuhan berikan bagi kita untuk kita rasai, untuk kita hadapi. Waktu kita naik pun itu perancangan Tuhan, waktu kita jatuh pun perancangan Tuhan. Cuma satu perkara saya perlu ingatkan tuan orang puan, jangan salahkan Tuhan. Bila Tuhan lakukan perkara itu, sudah tentu ada sebab. Kenapa perkara itu berlaku? Tentu ada sebab kenapa Tuhan jatuhkan kita? Mungkin ada sebab kenapa Tuhan biarkan kita hilang pekerjaan. Mungkin ada sebab Tuhan berikan kita ruang untuk kita rasa jatuhnya bisnes. Rasa rugi dalam bisnes. Itu peluang yang Tuhan berikan kepada kita. Dan sebab itu, tuan teman bila sebut tentang perancangan Tuhan, dari saat kita lahir hingga saat kita meninggal dunia, setiap saat itu, Tuhan dah tahu apa yang berlaku. Tuhan dah ada satu blueprint. Ha, tuan -tuan, Pak, blueprint ni saya teringat kata-kata seorang sahabat baik saya. Satu ketika, dia jumpa saya. Kata Tuan Fauzul, apa sahaja yang berlaku dalam dunia ini adalah blueprint Tuhan. Dah ada satu blueprint khas yang Tuhan dah cipta untuk kita. Akan ada dalam blueprint itu saat kita lahir. Saat kita mendapat pekerjaan, saat kita belajar, saat kita bercinta, saat kita berkahwin, saat kita dapat pekerjaan. Dan semua itu adalah perupainya. Memang Tuhan dah ada perancangan khusus untuk kita. Dan masa tu mungkin ada saatnya Tuhan bagi kita kelebihan yang pelbagai. Bagi bisnes yang cemerlang, yang gemilang, mungkin kita berada pada pangkat yang tinggi. Tapi, ada dalam blueprint Tuhan itu, Tuhan lihat bahawa mungkin kita terlupa. Mungkin kita buat satu kesilapan. Yang mana dalam blueprint Tuhan mengatakan bahawa, bila berlaku benda ini, Tuhan terpaksa bagi peluang pada kita untuk merasai kejatuhan. Kalau kita ingat, baik tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, tuan -tuan, saat awal-awal kita belajar basikal. Saya percaya kat suara ni, kat luar sana, ramai orang yang pernah ada pengalaman belajar naik basikal. Waktu awal-awal naik basikal dulu tuan-tuan dan puan, kita bermula dengan belajar naik basikal roda tiga. Yang mana ada satu roda kat depan, ada dua roda kat tepi. Masa awal-awal belajar naik basikal tuan-tuan dan puan, saya percaya tak ada orang yang mana terus naik terus berjalan. Terus naik terus boleh kayuh basikal dengan baik. Yang mana pada ketika kayuh basikal tuan-tuan dan puan kita akan menghadapi banyak saat yang mana berlaku kesukaran yang mana kita tenang ke depan tak bergerak ke belakang tak bergerak ke depan tak bergerak ke belakang tak bergerak tapi akhirnya tuan-tuan bila kita belajar balik pada saat itu kita mula bergerak. Dan nah, bila dah bergerak basikal itu mak bapak kita upgrade basikal tu. Dia sekadar dua 3 roda naik jadi 4 roda. Dua roda kat tengah, dua roda kat tepi dan pada saat itu juga kita mula belajar balik. Kita belajar balik dulu kita belajar dengan 3 roda, sekarang kita belajar dengan 4 roda. Dah makin bagus, upgrade pula buang satu roda, tinggal 3. Upgrade pula buang satu roda, tinggal 2. Dan akhir tuan-tuan, terlampau hebat naik basikal ni, kita boleh pula bawa basikal tu dengan satu roda aja up pula. Itu petak kegemilan tahap tinggi. Tapi tuan-tuan, dalam saat naik basikal itu ada saatnya kita terlanggar. Kita jatuh gaung, terjatuh longkang. Saya pernah tuan-tuan terjatuh longkang waktu naik bas sekali tu. Yang mana pada saat itu jatuh longkang tu memang atas silap kita. Atas sebab apa? Mungkin kita tak nampak kat depan tu ada lubang. Kita tak nampak kat depan tu sebenarnya ada kaca. Mungkin tak nampak kat depan tu ada kereta. Terlampau gembira tuan-tuan sebab kita dah hebat naik basikal ni. Tiba-tiba terlanggar. Masa tu terjatuh basikal. Kita luka. Luka kat tangan, luka kat lutut. Dan tuan-tuan, mungkin ada orang yang mana berbekas luka tu sampai hari ni. Saya ingat tuan-tuan, saya pernah jatuh basikal tu, luka je dekat dada saya. Sampai sekarang masih ada luka tu. Tapi kalau fikir balik tuan-tuan, bila kita jatuh, bila kita jatuh basikal pada ketika itu, apa yang kita belajar? Banyak benda kita belajar tuan dan puan. Kita belajar tentang berhati-hati. Kita belajar tentang kesilapan kita dalam berbasikal itu. Kita belajar bahawa rupa-rupanya dalam menaiki basikal tu kita kena berhati-hati tentang lubangnya, berhati-hati tentang durinya, berhati-hati tentang banyak perkara tuan dan puan. Sebab tu tuan dan puan, pada ketika itu itu belum perintuhan. Tuhan memang bagi kita peluang untuk rasa sakitnya, tuan-tuan. Sakitnya jatuh basikal tu. Untuk apa? Untuk kita jadi rider yang lebih baik di masa depan. Dan pada ketika itu, tuan-tuan, kita akan belajar balik. Kita akan mula untuk naik basikal balik. Dan pada ketika itu, upgrade lagi kemahiran basikal. Mungkin masa itu boleh wheelie dan sebagainya. Tapi kena percaya, tuan-tuan, dalam proses itu akan ada lagi rasa sakit. So, tuan-tuan, analogi ini tuan-tuan nak menggambarkan. Sebenarnya dalam kehidupan kita sebenarnya akan ada saatnya terompan Tuhan sengaja jatuhkan kita. Tuhan sengaja bagi peluang untuk kita rasai kesakitan. Kau tanya betul rompan lah. Waktu kita ada kegemilangan, ada duit banyak, dapat jadi jawatan besar, eksekutif syarikat, manager syarikat, mungkin dapat uh, oh, duit berkoyang-koyang rompan. Waktu itu tuan-tuan, kita pergi ke mesin ATM. Mesin ATM untuk ambil duit. Kau fikir-fikir tuan-tuan, kepada siapakah orang pertama, pihak pertama yang kita akan ingat bila ambil duit tu. Kalau saya tuan-tuan, waktu tengah baik dulu tuan-tuan, ambil duit pertama fikir, nak bayar hutang dulu. Of course lah. Tapi, tuan-tuan-tuan, yang kita kan fikir, eh, aku nak buat apa dengan duit ni? Duit banyak ni masa ni. Masa tu, tuan-tuan-tuan, tak ada langsung perkataan dalam otak kita ni perkataan Tuhan. Kita terlepas pandang rupa-rupa yang tuan-tuan-tuan, sepatutnya tuan-tuan-tuan, waktu kita ada duit tuan-tuan-tuan, pertama perkara kita fikir adalah, eh, aku nak sumbang kat mana dulu? Aku nak buat apa untuk Tuhan dulu? Tarang tuan-tuan-tuan, orang fikir. Tentang Tuhan Waktu dalam situasi tengah bagus Kalau tuan-tuan ada yang mana Memang waktu bagus Ingat Tuhan Tahniah Tapi ramai orang kat luar sana tuan-tuan Mungkin tuan-tuan tak Saya ya tuan-tuan Pada ketika tengah bisnes bagus Tengah-tengah banyak juta-juta masuk tuan-tuan Terlepas pandang Tentang sebenarnya Kita buat benda itu Sekadar pinjaman sebab tu tuan, tuan dan puan, bila kita tengah jatuh, kita akan nangis. Kita akan rasa sedih. Kita akan rasa penuh dengan kekesalan tuan, -tuan dan puan. Dan masa tu tuan, tuan dan puan akan ada banyak buah kalau tuan dan puan. Oh kalaulah aku buat begini takkan jadi macam ni. Kalaulah buat benda takkan jadi macam ni. Apa ha, kata kalau tuan dan puan itu dah tak ada tuan dan puan. Kalau tak wujud sebab apa benda itu sudah berlaku. Cuma pada ketika ini, kalau kita rasa sedih, sedih. Bila kita rasa tengah bimbang nak menangis, menangis. Cuma satu pesanan saya, jangan menangis terlalu lama. Sebab apa? Kalau kita menangis terlalu lama, dia akan meningkat dengan kos. Kos apa tuan-tuan? Pertama tuan-tuan, kosnya adalah kos perasaan. Sebab apa? Perasaan ni berterusan. Bila kita ni terperangkap dalam perasaan yang negatif dan kita kekal dalam perasaan negatif itu, tuan -tuan, dia akan makan kos perasaan itu. Dan kos perasaan ini, tuan -tuan, kalau kita tak betul-betul jaga, tuan -tuan, dia akan merugikan kita. Antara kerugian besar, bila kita telah berada dalam perasaan, mungkin sama tahap, tuan -tuan, tak boleh patah balik dah. Hingga ada orang yang mana bila berada dalam perasaan itu, tu, tuan puan dia mungkin sampai tahap perlukan konsultasi yang lebih. Konsultasi daripada dia punya doktor, daripada dia punya kaunselor, daripada dia punya mentor. Perasaan-perasaan itu ada, tuan-tuan-puan. Dan kos ni, tuan-tuan-puan, sampai tahap, tuan-tuan-puan, akan menyebabkan jadi rugi pula. Yang kedua, kosnya kos duit. kewangan kita. Kenapa tuan-tuan? Bila kita lambat ambil tindakan, kita masih terpendam, terperangkap dalam perasaan yang negatif itu tuan-tuan. Sudah tentu tuan-tuan akan ada kos. Kos ubatnya. Yang mana kita kena pergi banyak kali, berulang-ulang kali melawat kepada hospital, melawat ke klinik. Yang lagi teruk tuan-tuan, kalau tiba-tiba tuan-tuan benda itu menyebabkan kita hilang ingatan. Kita mengalami perasaan yang amat murung. Lagi teruk tuan puan. Kos duit akan ada. Dan yang lebih besar tuan puan juga adalah puan, adalah kos masa. Sebab apa tuan puan? Masa takkan menantikan kita. Kalau kita ni ada hutang kereta sebagai contoh. Kita ada hutang rumah sebagai contoh. Takkan ada bank yang nak stop masa hutang bayar hutang tu. Hutang tak jalan. Yang mana kalau tuan-tuan terpaksa bayar BMW, terpaksa bayar tuan-tuan punya Velfire, terpaksa bayar tuan-tuan punya Starrack, terpaksa bayar Banglo tuan-tuan, tetap kena bayar juga. Takkan ada bank mengatakan bahawa, oh kesebabkan engkau jatuh, aku kena stop dulu masa ini supaya tak bergerak. Takkan ada ya tuan-tuan. Sebab apa? Di luar sana, bank tetap akan mengejar tuan-tuan. Pegawai puan bank takkan berhenti-henti menghubungi tuan dan bertanya, bila tuan nak bayar? Tuan dah sampai di udit, bila nak bayar? Sebab apa tuan dan saya menghadapi situasi itu? Pada ketika tengah jatuh, saya terlepas pandang bahawa rupanya masa tak ada berhenti. Setiap bulan naik hutang, naik hutang, naik hutang sampai tahap pernah setahap tuan-tuan saya terpaksa pula tuan-tuan menanggung 4 bulan punya hutang pembayaran. Kereta tak bayar empat bulan. Rumah tak bayar empat bulan. Masa tu, mulalah datang tuan perempuan. Datanglah dengan surat pelbagai. Surat daripada bank. Surat daripada mahkamah. Tak masuk tuan perempuan. Surat daripada lembaga-lembaga. Ha, saya kena beritahu tuan, tuan Kalau orang bisnes ni buat sebut lembaga ni, jangan amat faham. Macam-macam -macam lembaga kat luar sana. Yang akan datang surat-suratnya tuan perempuan. Kepada usahawan-usahawan. Kepada -usahawan, bisnes, -bisnes Walaupun tuan-tuan dan puan-puan. dekat akan macam mana pun. Sebab tu tuan-tuan puan, masa takkan berhenti. Kos masa cukup tinggi. Sebab tu tuan-tuan puan, satu ketika biasa saya hadir satu kursus yang dibuat oleh seorang sahabat baik saya namanya Abdul Basit. saya rasa mungkin dia mendengar juga saya punya live ni ikut. Dia kata apa? Antara perkara yang kita kena elak bila jatuh adalah apa yang akan sebagai dragging. Yang mana bila saja kita drag ataupun bahasa tuan-tuan kita tangguhkan tuan-tuan. Tangguh untuk kembali positif. Tangguh untuk bertindak atas apa-apa yang berlaku. Tangguh kepada apa yang patut kita buat. Banyak perkara akan berlaku tuan-tuan. Kalau kita jenis orang yang mana ada syarikat yang kena audit, Disebabkan kita ni terlampau Orang kata berperasaan sedih dengan bisnes tersebut Kita terlepas pandang rupanya kena audit juga Terpaksa juga audit Terpaksa istiharkan juga Istihar cukai dan sebagainya tuan-puan Kenapa tuan-puan? Kalau kita buat tuan-puan Yakin okay, macam ni tuan-puan Lembaga-lembaga yang ada tuan-puan Akan berada kat belakang tuan-puan Yang akan keluar pelbagai kompaunnya lah Itunya ini tuan-puan Semua itu disebabkan wujudnya penangguhan atas apa yang patut kita lakukan. Sebab tu tuan puan, perkara pertama tuan puan boleh kita benarkan diri kita untuk merasai perasaan itu. Tapi tuan puan, kita kena buat namanya adalah kena buat satu saat yang namanya kena nyatakan bahawa kena stop. Kena stop. Nak menangis seminggu boleh. Sebulan boleh, dua bulan boleh, tapi kita kena stop dah sampai saatnya Puan kena cakap kita. Wah, Fauzul, wahai Ali, wahai Ahmad, wahai Aminah. Dah cukup. Dah menangis dah 2 bulan, dah menangis dah 3 bulan. Yang mana dah putus cinta tu, cinta tu dah cari orang lain dah. Yang mana bisnes dah jatuh, dah jatuh dah. Apa yang patut buat pada ketika ini? Sebab tu tompang bila stop, kita kena mula buat tomak Nina. Apa maksud tomak ninah tuan-tuan? Maksudnya apa? Bila kita stop seumpama kita bersolat. Sebab tomak ninah adalah, rukun wajib dalam solat tuan-tuan. Kenapa perlu tomak ninah? Kita kena stop. Untuk apa? Nak kena lihat pula apa langkah-langkah seterusnya. Apa benda yang patut buat seterusnya. Bukanlah selama-lamanya terperangkap dalam perasaan itu Terperangkap dalam suasana negatif itu Terperangkap dalam keadaan itu Sebab apa tuan-tuan puan? Kalau sebut tuan-tuan puan masalah itu Siapa yang boleh bantu kita? Tengok belakang, tengok belakang. Ada orang lain tak? Tak ada tuan-tuan puan, kita juga Kita jatuh bisnes kita, itu bisnes itu bisnes kita Kalau kita putus cinta, yang putus cinta itu kita kalau kita dibuang pekerjaan tu, yang buang pekerjaan tu kita. Tak ada orang kat belakang tu orang Puan, nak bantu kita tuan-tuan puan. Kecuali tuan-tuan puan memang ada mak bapak kaya kat belakang. Tuan-tuan memang ada pula jin-jin yang bertuan Puan Ada tuan-tuan kat belakang ni. Yang mulia boleh, boleh bagi dana berbilion-bilion ringgit untuk bantu balik tuan-tuan puan untuk naik balik. Oh kalau itu ceritanya bersyukurlah. Tapi tuan-tuan tak ramai orang yang ada peluang itu. Yang mana ada backup yang besar kat belakang Puan, Tak ada. Kerana apa? Yang akan hadapi benda tu adalah diri tuan-tuan dan puan-puan, diri kita, tak ada orang lain yang akan membantu kita menghadapi suasana kita, yang akan bantu kita bangkit balik, kecuali diri kita sendiri. Sebab tu, tuan-tuan dan puan, bila sahaja kita nak sedih, sedih, no problem. Silakan sedih. Tapi, kena letakkan stop pada saat-saat tertentu. Kalau dah sampai 3 bulan, dah sampai 4 bulan, cakap kat diri, dah cukup. Nak menangis, menangis dah cukup. Ini masanya untuk apa? Untuk kita bergerak ke depan. Untuk melihat perspektif berdepan. Berita baik, tuan-tuan. Masa depan masih belum ada. Masa depan masih belum terbentuk. Dan satu kata-kata menarik yang saya pernah terbaca kalau tuan-tuan dan puan-puan nak predict masa depan, nak jangka masa depan, cara terbaik adalah bina je. Kalau tuan-tuan dan puan nak kembali bangkit, binakan strategi untuk bangkit tersebut. Bukan kita duduk melengung, termenung, memikirkan apa yang akan berlaku masa depan sebab masa depan tak ada lagi. Dan berita baik juga, tuan-tuan dan puan-puan masih lagi Tuhan bagi saat kehidupan. Selagi mana kita hidup, selagi mana kita berada dalam dunia ini, maksudnya apa? Tuhan masih lagi tak kata game over. Masih mampu lagi insert coin, try again. Ha, dia seumpah main game, seumpah ya. Insert coin, try again. Tapi kalau dah game over, tak boleh buat apa dah. <tuh> selagi mana tak keluar pada mata kita perkataan game over itu, maksudnya, teman masih lagi kita berada dalam permainan. Permainan masih berterusan. Maka kita kena teruskan dengan apa? Dengan pelbagai strategi baru untuk bina masa depan. Itu perkara nombor dua. Seterusnya, Tuan-Tuan, bila sebut tentang menghadapi kejatuhan, nombor tiga, ikhlaskan diri. Untuk aku kesilapan. Tuan-tuan dan -tuan, puan, kadang-kala -kadang, ada seorang orang bila tengah jatuh dia tak sedar sebab apa dia tu? Sebab apa? Sebab dalam dirinya masih ada ego tuan-tuan. Ego mengatakan bahawa wahai Tuhan, kenapalah aku yang diberikan masalah ni? Wahai Tuhan, kenapalah aku terpilih untuk jatuh dalam bisnes ni? Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, bila sebut begitu tuan-tuan puan maksudnya apa tuan-tuan puan maksudnya kita masih lagi belum ikhlas belum boleh menerima realiti bahawa kita dah jatuh kita dah diberhentikan kerja kita dah putus cinta kita dah diceraikan kita dah rugi dalam bisnes Ikhlaskan diri, terima hakikat bahawa kita tengah menghadapi situasi itu. Dan kita ikhlaskan diri, tuan-tuan, tuan untuk akui bahawa kita dah buat silap. Kalau kita masih lagi menyebal ego, mengatakan bahawa, oh, ni bukan silap aku, dia salah ekonomi negara ni. Yang salahnya bukan aku, yang salahnya pemimpin negara. Yang salahnya suasana dunia Yang salahnya adalah ekonomi dunia Itulah yang menyebabkan Bisnes aku jatuh Itu yang menyebabkan sekarang ini, Tak ada orang nak beli produk aku Oh ni salahnya sebab apa? Sebab orang yang cipta internet Dulu orang beli melalui retail Pergi ke kedai aku Masuk ke kedai aku Beli produk aku Beli barang aku Tapi sebab internet ada oh, Dah habis Semua orang pergi beli online Mula salahkan macam-macam. Oh tak, bukan salah aku. Salahnya sebab apa? Sebab ada orang yang culik aku punya bini. Yang culik aku punya boyfriend. Yang culik aku punya girlfriend. Yang mana 18 kali. Oh, mula ke 18-19 tuan-tuan. Teori yang bagus tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan. Bila kita mula, Menyalahkan orang lain tuan, tuan Pada ketika itu tuan, -tuan kita menuding tuan, tuan satu jari ke depan tapi terlupa panjang tuan, tuan empat jari lagi tuan, tuan menunjuk balik pada diri kita. Yang sebenarnya tuan, tuan walaupun ekonomi negara itu teruk, walaupun ada orang lain cuba menjatuhkan kita, mungkin ada suasana yang menyebabkan berlaku benda ni, disruptif teknologi dan sebagainya. Tapi tuan-tuan kena sedar yang kita boleh kawal bukan orang lain. Yang kita boleh kawal bukan ekonomi negara. Yang kita boleh kawal bukan penyanyi menteri Malaysia. Yang kita boleh kawal bukan bini kita. Bukan anak kita. Mungkin bukan the friend kita. Bukan majikan kita. Yang hanya kita mampu kawal dan boleh kawal pada ketika ini adalah diri sendiri. Sebab tu tuan-tuan, apa sahaja yang berlaku dalam hidup kita tuan-tuan, Walaupun melandalah pelbagai perkara dalam kehidupan. Kita jatuh teruk macam mana pun tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita sedar akan diri kita yang memilih untuk menyebabkan benda itu berlaku. Membenarkan benda itu berlaku. Akhirnya tuan-tuan kalau kita sedar tuan-tuan puan-puan. Kita akan terus jatuh, jatuh dan jatuh. Tapi kalau kita sedar tuan-tuan puan-puan bahawa sebenarnya apa saja yang berlaku tak kira tuan-tuan dalam bisnes kita tuan-tuan dalam apa yang berlaku dalam kehidupan kita tuan-tuan sebenarnya semua itu tentu tentu ke tuan Tuhan tapi asbabnya adalah pilihan-pilihan yang kita buat dalam kehidupan kita sebab itu tuan-tuan yang nombor tiga, ikhlaskan diri kita tuan-tuan Dan kita kena akui bahawa apa yang berlaku tu silap kita sebab tu tuan-tuan puan bila memikirkan balik tentang apa yang berlaku dalam kehidupan saya sebelum ni tuan-tuan puan. Yang berlaku dalam bisnes saya, yang berlaku bila saya staff saya meletakkan jawatan. Kalau tanya saya tuan-tuan puan, akhir tuan-tuan puan bukan salah mereka pun tak jawatan. Bukan salah ekonomi pun, bukan salah supplier pun, bukan salah dari sudut orang yang bagi kontrak pun. Yang salahnya diri saya mungkin. Kerana apa? Kerana mungkin ada kesalahan-kesalahan dalam membuat keputusan. Mungkin pada ketika itu sebenarnya tak seharusnya saya buka enam syarikat. Mungkin pada ketika itu mungkin saya kena fokus kepada apa yang patut saya buat. Kalau dulu saya fokus saya hanya training sepatutnya mungkin kena buat training saja. Tapi disebabkan terlampau teruja. Teruja dengan nilaian projek kontrak yang memberikan pulangan yang besar kepada syarikat saya. Akhirnya mengatakan bahawa, oh aku rasa aku ada duit, aku kena buat bisnes baru. Oh aku ada duit, kerana aku kena buat income stream baru. Wah oh, itu alasan tuan-tuan. No, itu semua alasan-alasan yang mungkin akan berlaku masa itu. Sebab tu tuan-tuan dan puan, kalau kita sedar balik rupanya tuan-tuan dan puan, keputusan-keputusan langkah-langkah yang lepas itulah tuan-tuan dan puan yang memberi kesan besar kepada apa yang berlaku pada diri kita sekarang. Sebab tu tuan-tuan dan puan Steve Jobs pernah mengatakan bahawa pada saat dia berucap dekat sebuah kolej dia kata apa? Dia sedar akan apa yang berlaku pada ketika itu. Yang mana dia jadi bilioner, yang mana dia punya syarikat Apple tahap yang cukup hebat, adalah hasil daripada pilihan titik-titik dalam kehidupannya. Titik-titik yang ada dalam kehidupan itulah tuan puan yang mana babak-babak hidupnya sepanjang masa sejak daripada zaman awal dia memulakan langkah dalam bisnes hingga dia sekarang tuan puan titik-titik itulah tuan puan yang membentuk dirinya sekarang membentuk kehidupannya sekarang membentuk bisnesnya sekarang sebab tu tuan-tuan puan, bila sebut tentang persoalan ini tuan-tuan puan, kita kena berlapang dada bahawa apa sahaja yang berlaku ada hikmahnya. Mungkin okay, ada benda yang kita buat satu ketika dulu yang kita tak buat. Yang mana keputusan itu silap. Aku ikut kesilapan itu. Dan daripada kesilapan itu tuan-tuan puan, mula kita bina pula asas baru. Untuk apa nak membina semula tuan-tuan puan? Kalau kita pernah runtuh bisnes kita, Inilah saatnya tuan-tuan untuk membina semula foundationnya. Membina semula asasnya. Nak punya tiang baru. Nak ada tiang seri baru. Nak ada dinding baru. Nak ada apa baru tuan-tuan. Semua ini tuan-tuan untuk membentuk kehidupan baru di masa kera -kera. Ini benda yang kita nak mula tengok perspektif pada poin nombor tiga. Poin nombor empat tuan-tuan adalah maafkan diri. Tolong ini senang cakap oh silap bukan maafkan. Apa salah? Cakap macam M A F F. Semakan so, makan jiri pula ni. Silap ejaan. M A A F K A N diri. Oh. Nak tulis teruja sampai tak tulis, tulis tuan, tuan Itu maafkan diri tuan puan. Maksud apa tuan puan? Benda dah berlaku laku, dah yang lepas dah berlaku tuan tuan dah cerai-cerai dah tuan tuan dah hilang putus cinta putus cinta dah tuan orang dah berhentikan kerja kita dah berhenti dah tuan dan sebab tu tuan tuan maafkan diri kita maafkan diri kita atas kesilapan yang kita buat tuan tuan kita cakap senang nak maafkan diri tuan kadang-kadang tuan tuan dia akan ada memori-memori yang tiba-tiba muncul Oh, fikir balik. Ush, Ish, kalau lah. Oh, buah kalau keluar balik, tuan-tuan. Saya punya pengalaman, tuan-tuan. Satu ketika, saya ada bisnes travelling. Saya sebut tadi travelling, tuan-tuan. Yang mana saya ada banyak homestay. Saya ada homestay dekat Johor. Saya ada homestay dekat Kelantan. Saya ada homestay dekat Kampung Baru, Kuala Lumpur. Tempat syurga makanan tu. Bila, tuan-tuan, kami punya bisnes jatuh, antara keputusan awal yang saya buat adalah, tutup homestay. Dan bila tutup homestay, kami tutup semua homestay. Homestay di Johor pun tutup, homestay di Kelantan pun tutup, homestay dekat uh, Kembaru pun tutup. Dan pada ketika bisnes dah bagus tu, maka kami ada tiga cawangan. Ada cawangan kat Johor di Kulai. Kami ada cawangan di Wangsa Melawati yang sekarang ni. Kami ada sekarang ini. Dan yang ketiga ada cawangan tuan dekat Bazar Tengku Anis di Kota Baru. Apa berlaku tuan dan Bila nak maafkan diri tuan dan Huh, bukan senang tuan dan Bila bergerak tuan dan berjalan lalu kat depan ruangan tu. Lalu depan Plaza Rah. Maksud kami ada satu homestay kat Plaza Rah tuan dan Tiga homestay kat situ. Lalu Plaza Rah nak pergi makan, terus nampak bangunan terus terluka balik, berdarah balik. Sebab so, apa tengok balik bangunan, oh, Ya Allah, kat sini ada homestay aku dulu. Pergi ke Kelantan, kota baru tu orang Bila lalu dekat depan bulatan sekitar MPKB tu orang ban. Kalau ha, siapa yang duduk Kelantan tahu lah, kota baru tahu lah tuan orang Ada satu bulatan depan MPKB, depan Bazar Tengku Anis tu. Lalu kat situ tuan ban. Bila terpandang kepada bangunan Bazar Tengku Anis tu, dekat sebelah uh, tu, depan bulatan tuan orang Masih ada di terpampang logo Fine Training Academy. Saya pun tak tahulah tuan tuan Mungkin sebabkan tak ada bajet kot untuk turunkan sign board kami yang kami dah tutup tuan tuan dah 3 4 tahun lepas, masih ada lagi. Ha nah, kalau siapa kau baru bolehlah pergi tengok. Yang mana sehingga ke saat ini masih ada lagi sign board Fine Training Academy dekat bangunan Belazarah tu. Eh dekat bangunan Bazar Tok Anis tu. Bila nampak fu memang terluka kembali tuan tuan Masa tu fikir balik, Ya Allah, silap banyak yang aku buat banyak banyak yang aku buat. Tapi Tuan tuan, maafkan diri tuan-tuan. Maafkan diri. Kita nak patah balik tak boleh dah. Masa dah bergerak ke depan dah tuan-tuan, dah tak adalah nak patah-patah balik. Sebab apa? Sebab yang dulu tu kalau kita boleh back to the future tu okey tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ada time machine, tolong cakap dengan saya, saya pun nak patah balik. Kalau siapa kat luar sana memang ada pencipta-pencipta mesin masa yang boleh membenarkan kita patah balik 10 tahun yang lepas, 5 tahun yang lepas, tolong, tolong cakap dengan saya saya pun nak bersama tuan-tuan puan untuk naik mesin tu patah balik betulkan kesilapan tapi realiti tuan-tuan tak macam tu kita tak ada time machine untuk patah balik betulkan kesilapan tuan-tuan sebab tu tuan-tuan maafkan diri atas kesilapan itu tuan-tuan saya tahu banyak orang terluka disebabkan kita punya tindakan itu tuan-tuan sehingga saat ini tuan-tuan pengalaman lah. dulu saya 24 orang warga kerja yang mana kebanyakan itu pakai orang kerja yang amat talented, amat berbakat besar, yang mana ada pelbagai kelebihan, kemahiran pada ketika itu. Dan mereka tak kemahiran tak ada masuk dalam syarikat kami. Temu duga dua layer. Dua tahap, tuan-tuan. Tahap pertama, tahap kedua. Dan lepas, baru masuk dalam final academy. Dan ada setengah staff tu memang amat-amat saya sayang tuan puan. Hingga menyebabkan tuan puan masa tu pelbagai perkara kita bagi. Kita bagi insurannya, kita bagi itu bagi ini tuan puan. Ni nak memikirkan masa depan ya tuan puan. Tapi tuan puan, disebabkan saat-saat berlaku kejatuhan menyebabkan ada di kalangan mereka terluka. <laughs> Mungkin berdarah lah tuan puan. Yang mana tuan puan dapat 24 orang warga kerja tuan puan yang pernah berada bersama saya bila bisnes jatuh nak sebut mereka yang Tuan Puan sampai ke saat ini, tak sampai tiga orang pun Tuan Puan yang melawat balik ke Fine Academy. Yang melawat balik ke pejabat kami bertanya khabar, tanya Tuan sakit ke tidak, Tuan demam ke tidak, tak ada Tuan Puan. Saya berlapang dada. Belapang dada Tuan Puan. Kenapa? Kerana mungkin mereka ini pun terluka juga pada ketika itu. Di sebab apa? Atas keputusan yang saya buat sebelum ini yang menyebabkan bisnes jatuh hingga menyebabkan mereka mungkin mereka terpaksa pula mencari kerja lain. Terpaksa pula mencari pendapatan lain. Ini kita kena terima hakikat. Bahawa akan ada kesalahan-kesalahan kita yang namanya menyebabkan orang lain pun akan terkena ada kesalahan tu. Tapi tuan Puan, maafkan diri kita. Dan kalau dapat, minta maaf kepada mereka. Saya mohon maaf kepada sesiapa yang mana staff-staff saya yang pernah dengar saya punya orang kata live ini, yang mana pernah berada pada saat itu. Saya mohon maaf banyak-banyak. Kenapa? Memang saya akui itu silap saya. Tapi apa kita nak buat, tuan-puan, adalah bagaimana untuk melangkah ke depan. Itu yang paling penting, tuan-puan. Sebab apa? Kalau kita tak maafkan diri, tuan-puan, kita akan masih membawa bebanan perasaan negatif itu untuk ke depan. Ini yang akan membaratkan kita, tuan-puan. Tuan, tuan cakap tuan-tuan pada ketika saat Bisnes jatuh tuan-tuan pada ketika itu Wuih macam-macam berlaku tuan-tuan Darah tinggi yang tak naik-naik tuan-tuan Sekarang dah naik tuan-tuan pada ketika itu Yang namanya pada ketika Saat tengah jatuh tuan-tuan Saya punya darah tu normal Pum naik hingga pergi tu pening kepala tuan-tuan pergi jumpa doktor Doktor kata apa tuan-tuan punya Darah dah naik ni eh, tuan-tuan kena makan ubat ha, sebab tu tuan-tuan Sampai sekarang ni tuan-tuan saya makan ubat Walaupun Alhamdulillah tahun lepas Baru-baru uh, ni sebelum ni saya pergi melak, pergi ke uh, Sebuah ini, pusat kesihatan Untuk buat medical check up Full medical check up <laughs> Alhamdulillah semua lepas Tapi tetap sama Tetap kena teruskan juga makan Sebab apa? Ada kesannya tuan puan Kesan daripada apa yang berlaku dulu Memang benda tu berlaku tuan puan Maafkan diri tuan puan Maafkan diri Untuk apa? Untuk kita benarkan diri kita Melangkah ke depan Melangkah untuk melihat semula Apa yang patut kita buat Masa akan datang macam saya kata tuan-tuan, masa depan masih belum ada, tinggal kita lah untuk bentuk masa depan tuan-tuan. Ini perkara yang keempat. Seterusnya tuan-tuan, bila sebut tentang jatuh, sudah tentu tuan-tuan, kita dalam keadaan yang amat-amat sedih. Nombor lima, apa nak buat tuan-tuan? Kita kena gembirakan diri. kita kena kacau pola negatif tu. Tuan-tuan, kalau kita terperangkap dalam pola-pola negatif ini tuan memang bila berada dalam pola negatif, kalau kita terperangkap tuan-tuan, ooh uh, tuan kita nak keluar bukan senang. Sebab tak terperangkap tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, bila tengah negatif tuan-tuan, masya-Allah tuan-tuan, nak bangun tidur rasa letih, badan lemah, nak melangkah pergi ke bilik air pun susah. Saya akan ada yang merasai benda itu, tuan-tuan. So, bagaimana kita nak lawan pola negatif ini adalah gembirakan diri. Fikirkan apakah saat-saat kejayaan yang pernah kita lalui dulu. Tuan-tuan, saya akan bercakap tuan-tuan, orang yang pernah berada pada tahap yang tertinggi ini ada banyak peristiwa yang mengembirakan yang pernah berlaku dalam hidupnya. Banyak perkara yang hebat-hebat pernah berlaku dalam hidupnya. Hayati break. Apa kejadian lepas ni tuan puan? Bagi saya itu saat gembira kita. Buang yang yang negatif ni tuan puan. Buang yang negatif ini, fikirkan yang gembira itu. Itu yang pertama. Kemudian tuan puan cari apa yang menggembirakan kita. Contoh tuan puan, tuan puan, orang yang banyak gembira dengan apa? Gembira dengan pergi mancing. Maka pergi lah mancing. Gembira beraktiviti dengan keluarga, bawa keluarga pergi ke tempat-tempat yang tak mahal tuan puan. Saya so, percaya okay, tuan puan pergi tempat mahal memang kos pula tuan puan. Tambah sekarang tuan puan Tasik titik wangsa dah baru buka. Maka pergi je tuan-tuan, bawa keluarga beraktiviti. Untuk apa tuan-tuan? Untuk kita melawan. Kita nak stop kita punya pola negatif ini tuan-tuan. Bila stop pola negatif ini tuan-tuan baru kita boleh melangkah dengan lebih baik. Soal apa tuan-tuan? Pola negatif ini bebanan. Tuan-tuan bukan bebanan. Seumpama bebanan beras ke batu bata tuan-tuan. Tapi dia lebih teruk daripada beras daripada batu bata tuan-tuan. Sebab bebanan itu berada bukan dalam keadaan yang nyata, dalam keadaan yang tak nyata. Bebanan perasaan yang mana menyebabkan kita melangkah pun tak boleh. Tapi kalau kita boleh buang pola itu, kita boleh singkirkan pola itu, tuan-tuan. InsyaAllah, tuan-tuan, kita akan rasa lega sikit. Cari aktiviti, cari hobi, bawa keluarga. Ah ha, ini benda kena fikirkan. Apa, apa benda yang mana, buat benda yang mana minimum cost. Of course, paling penting minimum cost. Sebab tuan puan bila jatuh, tuan puan sudah tentu akan ada dia punya kesan kepada kewangan kita. Tapi cari benda yang paling-paling minimum yang kita boleh buat untuk apa? Untuk mengembirakan balik kita punya diri. Kalau dapat tuan puan keluar berumah, tuan puan. Buat benda yang berbeza. Kalau kita ni duduk sedih-sedih, murung duduk dalam rumah, tuan -tuan, fikir macam aku nak keluar. Keluar buat benda yang berbeza daripada apa yang kita buat sekarang. Tuan-tuan, tuan-tuan cakap, tuan-tuan, pada ketika saya tengah jatuh, tuan-tuan, tuan-tuan cakap, saya masa tu memang macam-macam saya buat, tuan-tuan. Sedih duduk dalam rumah tak mahu keluar. Tak nak jumpa keluarga. Tak mahu cerita dengan keluarga. Tak mau pergi jumpa orang tuan-tuan. Yang jumpa tu mesti hari anak isteri je. Yang masa tu tuan-tuan nak melangkah ke pejabat pun tidak. Sebab apa? Bila tengok pejabat menangis. Tengok muka staf yang hampir-hampir berhenti tu pun menitih air mata. Tengok je signboard pejabat ke atas. Uish tuan-tuan memang menitih air mata. Lagi sedih tuan-tuan adalah saya punya pejabat dulu tuan tuan dua floor. Dua orang kata dua tahap. Ha, dua tingkat. tahap tingkat pertama, tingkat kedua. Masa tu, tuan tuan kat depan pejabat Fine Academy kalau siapa yang pernah datang Fine Academy masa tu tuan tuan akan nampak signboard besar billboard yang ada muka saya, muka trainer-trainer lain masa tu tuan tuan Dan saya melihat secara sendiri tuan tuan daripada saat dia naik, oh dia naikkan gembira. Kemudian saya berada kat depan pejabat saya melihat mereka menanggalkan satu persatu billboard itu. Bayangkan tuan-puan betapa sedihnya saat itu tuan-puan. Menitis air mata tuan-puan. Saya duduk je depan tuan-puan melihat mereka tanggalkan daripada billboard tu besar terpaksa tanggal satu persatu. Mereka lipat tuan-puan, dia mereka tanya saya, tuan nak simpan tak? Dah, buang. <tuh> buang. Ada orang kata kenapa tak simpan mungkin nak buka balik. Ada ha, ah, dah cukup-cukup. Cukup, Sekarang saya buang tuan puan. Sebab apa? Sebab kadang-kadang, tuan puan, benda ini tuan puan yang mungkin akan menjadi lagi berdarah tuan puan. Tengok berdarah balik, tertoreh balik tuan puan. Ha, keluar balik darah tuan puan. Sebab tu tuan puan buang. Untuk apa nak gembirakan diri tuan puan? Ah ha, masa tuan puan saya memikir ah, apa nak buat. Tapi tuan puan bukan senang tuan puan. Ha? So masa 6 bulan juga tuan puan, untuk Kembali nak keluar balik tuan puan, nak jumpa orang dan sebagainya tuan puan. Tapi tuan puan, cari cara nak gembirakan balik. Cari cara untuk kita boleh keluar daripada kerangka kesedihan itu tuan puan. Ini yang nombor lima, lima. Nombor enam tuan puan, bersyukur. Dengan apa yang kita ada. Tolong mudah. Bersyukur dengan apa yang kita ada pada ketika ini. Tuan pun kena tengok. Yang kita tu fikir tu adalah benda yang tak ada. Kita fikir, oh duit aku dalam bank dah tak ada lah. Oh, yang satu juta tinggal tiga puluh sen. Yang kita fikir bahawa, oh dulu staff aku 24 empat orang. Sekarang aku tinggal aku dengan bini aku je. Kita fikir benda yang tak ada tuan tuan tapi kita fikir tuan puan syukuri dengan benda yang kita ada. Tuhan masih lagi bagi kita nyawa. Itu benda yang patut kita syukuri tuan puan. Sebab itu benda yang amat amat berharga yang Tuhan bagi kepada kita. Tuan puan bila dah meninggal dunia nak patah balik tak bolehlah tuan puan. Walaupun kita kata minta susah ai tuan, -tuan takkan mungkin patah balik. Syukuri nyawa yang Tuhan bagi. Syukuri dengan keluarga yang masih ada di kira -kira kita kalau kita masih ada keluarga. Syukuri dengan apa yang kita ada di sekeliling kita. Kalau kita masih ada orang-orang yang berada di sekeliling kita, yang masih lagi bersama dengan kita, masih bertanya khabar tentang kita, anak-anak kita yang masih lagi bersedia untuk mengembirakan kita di kiri dan kanan kita. Isteri kita yang mana masih lagi mahu bersembang dengan kita, bertanya khabar dengan kita. Suami kita yang mana masih lagi hidup di sisi kita. Rumah yang mungkin kita masih ada pekerjaan ataupun bisnes yang masih ada walaupun tengah teruk, tapi masih ada kerjaan pekerjaan tu. Masih ada lagi kita punya bisnes itu. Walaupun kita ada kerja, tapi masih lagi ada lagi cara-cara lain yang Tuhan bagi untuk kita. So, tuan-tuan, syukuri. Syukuri apa yang kita ada. Bukan kita kesahkan, resahkan dengan apa yang kita ada. So, tuan-tuan, itu nombor enam, tuan-tuan. Yang nombor tujuh, tuan-tuan, adalah tuan-tuan banyak sembang dengan Tuhan. Ini perkara yang amat besar tuan-tuan. Mungkin pada ketika kita tengah bagus, bisnes tengah juta-juta, mungkin pada ketika kita klien banyak, mungkin pada ketika kita ada jawatan yang besar, pernah jadi engineer, syarikat penerbangan, pernah jadi manager bank. Pada ketika itu tuan-tuan, kita terlupa rupa-rupanya kita jarang nak sembang dengan ya, Tuhan. Jarang kita nak duduk dekat tikar sejadah kita nak bersembang, kita nak merintih, kita nak berdoa pada Tuhan. Mungkin jarang kita buka kita punya Al-Quran. Jarang kita menghayati setiap baik kata-kata kalamullah yang Tuhan berikan kepada kita, tuan-tuan, sejak 1400 tahun ini, tuan-tuan. Jarang kita nak beribadah, jarang kita nak pergi surau, jarang kita nak berjamaah, Jarang kita nak buat perkara-perkara yang sunat disebabkan apa yang Tuhan suruh kita jarang buat. Yang dulu mungkin kita jarang memikirkan bahawa kita dulu rupa-rupanya banyak benda tak buat. Contohnya auratnya yang tak tutup. Mungkin kita jarang nak berpuasa sempurna. Kita jarang nak berzakat. Kita jarang untuk memikirkan bagaimana untuk penuhi rukun iman, rukun Islam kita. Tuan-tuan, saat inilah tuan-tuan. Kita Tuhan bagi ruang sama nyawa masih ada. Kita masih ada tenaga, kita masih ada nyawa, masih ada ruangan untuk apa? Untuk kita kembali pada dia. Ada orang kata Tuhan, oh saya banyak buat dosa. Dosa saya mungkin Tuhan tak takkan mungkin apa? Tunggu Tuan-Tuan. Ada manusia yang 99 kali bunuh manusia. Bunuh orang lain, masih lagi Tuhan ampunkan dia. Ada orang yang mana dulunya pelacur, dulunya perempuan kabaret yang mana disebabkan satu perkara je. Bagi minum air kepada seekor anjing, Tuhan ampunkan segala dosanya, tuan-tuan. Yang akhirnya mendapat syurga. Sebab tu, tuan-tuan, ini benar-benar, tuan-tuan. Yang kita kena kembali, tuan-tuan. Mungkin pernah buat silap, inilah masanya untuk kita bangkit. Pernah buat silap, inilah masanya untuk kita kembali bertemu dengan dia. Untuk apa? kita merintih, kita menyatakan sekembali wahai Tuhan, aku nak pohon kepada mu ya Allah. Berikan langkah, berikan panduan untuk aku kembali bangkit untuk kembali menjadi orang yang lebih hebat. Sebab ramai orang mengatakan bahawa kejatuhan ini adalah saatnya untuk kita dapat benda lebih baik. Saatnya untuk kita dapat kejayaan lebih besar. Saatnya untuk kita memperolehi keuntungan lebih besar. Sebab tu tuan-tuan puan, bila sebut tentang sembang dengan Tuhan tuan-tuan puan. Sembang, rintih dengan dia tuan-tuan puan. Sebab apa tuan-tuan puan? Yakin dan percaya. Sebenarnya tuan-tuan puan, apa yang ada dalam dunia ini hanya pinjaman Tuhan. Bangunan pejabat yang kita ada, kerja yang kita ada, pakaian yang kita ada, semuanya pinjaman. Yang kita dapat hanya hasil. Tuhan hanya bagi duit. Tuhan hanya bagi apa? Untuk kita hargai, untuk kita belanja. Tapi semua itu sebenarnya pinjaman, tuan Kalau Tuhan nak tarik, bila masa dia tarik. Tapi Tuhan akan faham bahawa Tuhan ini maha kaya. Mungkin sekarang Tuhan tarik kita punya bisnes 1 juta, tapi sebenarnya Tuhan nak bagi kita depan 10 juta. Mungkin sekarang Tuhan tarik kita punya girlfriend atau boyfriend. Yang mana Tuhan tarik, tapi Tuhan sebenarnya nak bagi yang lebih baik. Tuhan nak bagi bisnes yang bagus. Jawatan yang lebih besar mungkin. Mungkin kita akan diberikan orang kata jawatan-jawatan yang dulu yang menyesatkan kepala sekarang ni. Mungkin Tuhan akan bagi ke depan adalah jawatan pekerjaan-pekerjaan yang tak streskan kita. Yang Tuhan bagi kita satu benda yang lebih baik bagi kita. Kalau dulunya kita sangka jodoh kita yang si dia. Tapi sebenarnya Tuhan bagi yang dia yang yang lain. Yang mana jauh lebih baik. Yang mana mungkin dulunya Tuhan Puan maintain yang tinggi. Tuhan bagi maintain yang rendah mungkin. Mungkin dulu tuan-tuan, Tuhan bagi kita pelbagai benda yang bagus tuan-tuan. Tapi sebenarnya ke depan, sebenarnya benda lebih bagus. Tapi sebabkan kita terlampau fokus kepada benda-benda yang lepas. Benda-benda yang mungkin kita pernah buat dulu tuan-tuan. Terlepas pandang rupa rupanya, Masya Allah, kat depan ni banyak lagi benda yang Tuhan akan beri kepada kita. Yang mungkin lagi bagus. Seribu kali ganda. Tiga ribu kali ganda tuan-tuan. Yang mana, percayalah. Tuhan... Tidak zalim. Percayalah. Tuhan menjanjikan kita syurga, tuan-tuan. Allah. Kalau sebab syurga, ini persoalan yang kita boleh cerita tiga hari, tiga malam, tuan-tuan. Yang kita, kalau cerita, tuan-tuan, tak cukup lebaran, tak cukup Facebook Live ni, tuan-tuan, untuk bercerita tentang kelebihan syurga yang Tuhan mungkin janjikan kita di hadapan, tuan-tuan. Tuan-tuan, alhamdulillah, tuan-tuan, kita dah bercerita tujuh tip tujuh perkara bagaimana untuk kita kembali bangkit. Kalau ikut pada senarai yang saya, ada lagi lebih kurang lagi sembilan tip tambahan. Tapi saya simpan dulu tambahan tip tambahan ini untuk kita cerita lagi pada siri nombor dua, live Facebook ini. Sebab apa kita melihat bahawa live facebook ni kalau panjang-panjang tuan-tuan Orang mungkin akan rasa, ah live facebook ni panjang sangat Wah, Aku nak makan ni, saya kena percaya tuan-tuan pasal ada orang tengah makan, ada orang tengah minum Ada orang yang mana mungkin tengah menonton dekat tepi bus stop Mungkin berada dekat ruangan-ruangan tertentu tuan-tuan Untuk melihat facebook ni tuan-tuan Saya melihat sebab tu cukup sekadar mungkin satu jam ini Untuk kita sebagai satu peringatan Dan bagi saya, kalau tuan-tuan tak boleh amalkan ketujuh-tujuh tip yang saya beri ke tuan-tuan sekurang-kurangnya boleh tambah satu pun dah cukup baik tuan puan untuk memulakan langkah membina kehidupan baru membina impian baru di masa akan datang saya doakan tuan puan boleh bangkit dengan baik insyaallah tuan puan siri yang kedua akan berikut akan ada berikutnya doakan tuan puan saya ini dan akan sihat wal afiat saya doakan tuan puan juga sihat wal afiat doakan saya boleh bangkit dan saya akan doakan tuan puan boleh bangkit tuan puan dan ada kata-kata ulama berdasarkan hadis-hadis Nabi mengatakan bahawa kita bila kita doakan orang malaikat akan doakan kita balik. Sebab tu tuan-tuan kita doakan tuan-tuan sama-sama. Saya doakan tuan-tuan, tuan-tuan doakan saya. Kita doakan sama-sama supaya kita boleh bangkit kembali dengan cara yang lebih baik. Mungkin dulu Tuhan kita buat dengan cara yang mana tak ikut cara yang Tuhan benarkan, yang Tuhan reda'i Tapi ke depan, kita nak mulakan langkah dengan cara yang lebih baik dengan cara lebih hebat. Dengan cara lebih teratur. Berstrategi. Silap lama kita buang, tinggalkan yang lama. Bina yang baru. Masa depan milik kita, insyaAllah, Tuan Puan. So, Tuan Puan, sampai di situ saja untuk sesi kita. InsyaAllah, Tuan Puan, saya akan tengok juga soalan-soalan yang Tuan Puan dah pernah berikan pada dalam Facebook. InsyaAllah, saya akan bawa soalan-soalan itu untuk sesi akan datang, saya akan jawab. Dan kita tambah lagi, Tuan Puan. Sebab semua sekali ada 15, Tuan Puan. Tip bagaimana untuk bangkit bagaimana untuk menghadapi situasi dan kita boleh bangkit 2020 sama-sama kita bangkit sama-sama tuan-tuan insyaallah itu saja tuan-tuan terima kasih